Hello, Mayam. Mayam, ngasih di gua. Ai, ichan nupi yang gini foto shoot tau gak gua? Aduh, Mayam. Ai gini video se, anu ubah jeng gua mi. Orang kat di like, share, subscribe, comment option biram mo. Aduh, subscribe tolong orang kat bell icon button dona ubah all tau gua biram ganun. Aduh, Mayam. Orang, aku gini model lo lah aga. Pajan aku jeng hal aga. Aku jiki orang di. Woo. Ah, foto kau nari mayam. Chota tu. Ya, mana ada dengan. Oh, udah, ni dia SD. Ah, dah. Kenapa? Jangan faham kalau film soal sekarang memang kita ada wang di sini. Neng, neng kalau tu tak apa, pada kita sangat apa. Rosdi, aduh ni, kanu cuma naga kap itu udara nungjing nukta. Kau kau tinggal kerja um. Kaya apa? Hey, ma'am. See. Video, ma'am. Photo, ma'am. Come on, ya. Come on, you. Video, ne. Video saya juga share lagi. Macam apa? Kau tinggal lagi. Kau jom. Ah, mana? Ah. Eh, jom. Nampak sudah nyamuk langsung. Short short tengah. Jom jalan. Jom jalan. Jom jalan. Video kau kau naik, mana dah yang dengan kau tulis macam si boy. Neng orang tengah kau dah. Eh? Kau boy? Puta deh, kita. Puta ni sih. Neng kau dah ini kau jing. Jangan kau tengok. Expression aku kau tengok. Adik. Seksi dah terbunuh. Nanti. Ah, ni apa ni? Ah, seksi. Kabrang muka terinja, tenolang na panasa. Kabo kung na chay do na, ningo sa banlay timbi. Kabrang muka tering cha, tanaw lang na panasa. Kabo kung na chay do na, ningo sa banlay timbi. Apa matusang
lần lại để chờ.